guys, Assalamualaikum. It's me Nina and welcome back to Nina Story. Okay guys, hari ni Nina nak cerita tentang pengalaman seram di hotel. Siapa dekat sini pernah tidur dekat hotel lepas tu kena kacau? Cik komen sikit kat bawah. Tapi kan kisah seram yang Nina nak kongsikan hari ni bukanlah berasal dari Malaysia. Nina akan kongsikan beberapa pengalaman seram yang Nina dapat daripada sebuah blog, dan kebanyakan pengalaman-pengalaman ni adalah berasal dari negara barat. Kalau dekat Malaysia, kita dah tahu kan macam mana gangguan tu. Biasanya kita dengar macam bunyi guli, orang tarik perabot, bunyi bising dan macam-macam lagi. Jadi pengalaman seram yang Nina nak kongsikan dekat korang hari ni bukan sekadar pengalaman seram berkaitan dengan benda mistik je, tapi benda ataupun orang kata pengalaman yang sangat-sangat menakutkan dan tak mungkin dilupakan oleh orang tu. Jadi kalau korang nak tahu cerita ni macam mana, so without wasting any time, let's get started. Okay guys, story yang pertama ni adalah tentang seorang penghuni di hotel dan telah menggunakan lift untuk turun ke bawah, dan dia ni bernama John. So John kata masa dia masuk dalam lift tu memang dia seorang-seorang lah, and then lift tadi tu telah berhenti ke tingkat 4 dan pintu lift ni pun terbuka. So masa pintu lift terbuka ni kan, dia nampaklah orang dekat luar lift. Tapi yang dia pelik tu kan, dia orang ni tak masuk ke dalam lift, sedangkan dia seorang je dalam tu. Kalau nak ikutkan logik, boleh je masuk, muat je kalau korang masuk. Lepas tu pintu lift ni pun tertutup secara automatik, dan sebelum pintu lift tadi tu betul-betul nak tertutup, John sempat dengar diorang ni bercakap, kenapa lift penuh dengan orang? John kan seorang-seorang dekat dalam tu. Tiba-tiba orang yang nak naik tu tak naik, sebabnya diorang nampak dalam lift tu ramai orang. Wah, meremang weh. Astagfirullahalazim. Okay, next story. Okay guys, cerita yang kedua ni bukan berkaitan dengan hantu, tapi dengan pengalaman yang tak mungkin dilupakan oleh orang tu dan menyebabkan dia trauma sepanjang hayat. Kisah yang ni pula pernah terjadi kepada Ibu Nam yang telah bekerja di sebuah hotel di Washington DC pada tahun 90-an. Masa tu Mak Nam ni telah bekerja sebagai housekeeper dekat hotel tadi, since hidup diorang pada masa tu sangatlah susah dan memerlukan duit. Time tu mak dia ni merupakan pelarian daripada Vietnam yang telah berhijrah ke Amerika. So memang sah-sah lah mak dia memang sangat memerlukan duit untuk meneruskan kehidupan. Walaupun mak dia tak berapa pandai speaking, tapi tak ada masalah untuk dia bekerja. Lagipun pekerjaan dia ni tak memerlukan dia bercakap banyak dengan orang luar kan, dia just buat cleaning and then settle. Lagipun staff-staff dekat situ pun semua suka dengan Mak Nam ni. So satu hari tu ada seorang guest diorang ni yang digelar sebagai Mr. M telah booking bilik yang paling mewah dekat situ. Kalau korang nak tahu, Mr. M ni tinggal dekat hotel tu hampir sebulan tau, dan sepanjang dia tinggal dekat situ, dia tak pernah benarkan sesiapa untuk datang ke bilik dia untuk kemas. Satu hari tu manager mak dia ni minta lah mak dia untuk pergi kemas bilik Mr. M tadi. Tapi bila mak dia sampai dekat depan pintu bilik Mr. M, so ada tanda yang digantung dekat pintu dia, jangan ganggu. Jadi mak dia pun patahlah balik dan beritahu dekat manager dia yang Mr. M ni tak nak orang kacau dia. Mr. M memang orang kaya lah, sebab dia boleh tinggal dekat suit tu selama sebulan, dan setiap kali dia jumpa staff-staff hotel ni, dia akan selalu tegur-tegur dan belanja diorang. Sampailah satu hari tu kan, diorang dah tak nampak Mr. M lagi dekat hotel. So manager ni pun suruhlah Mak Nam tadi pergi ke bilik Mr. M untuk kemas-kemas. Masa mak dia sampai dekat depan bilik Mr. M, memang dah tak adalah tanda jangan diganggu tu. Tapi bila dia buka je pintu, Mak Nam ni memang terkejut, sebab bilik tu memang huru-hara dengan semaknya. Padahal Mr. M ni dia tinggal seorang je, dia tak pernah ajak sesiapa untuk masuk kat dalam tu. Lepas tu Mr. M memang dah tak adalah, seolah-olah dia telah keluar daripada hotel tanpa memberitahu sesiapa. Tiba-tiba masa mak dia tengah kemas ni kan, mak dia terbau ada bau busuk yang datang daripada almari. Lepas tu mak dia membuka almari tadi dan terjumpa kotak cardboard yang sangatlah berbau. Jadi sebabkan perasaan tanda tanya tu kuat, mak dia buka je kotak tadi, dan korang tahu tak apa yang mak dia nampak? Mak dia nampak kepala perempuan yang dah terpenggal guys. Lepas tu dengan keadaan rupanya yang dah nak mereput. Jadi menjeritlah Mak Nam ni kan, sambil berlari keluar, dan akhirnya dia pingsan sebab terkejut. Rupa-rupanya perempuan tadi tu adalah pelacur, dan Mr. M tu pula check in dekat situ dengan menggunakan identiti palsu. Disebabkan trauma dan kejadian tu, Mak Nam ni pun telah berhenti kerja pada hari tu juga. Buka-buka ya kan, sampah ke apa kan, sekali kepala orang. Ya Allah, kalau Nina pun lebih bertrauma ni. Gila terkejut kau, kepala orang dalam tu. Cerita yang ketiga ni daripada seorang resepsionis yang telah bekerja di Hotel Inn. Yang ni dekat negara mana ni Nina tak pastilah. Okey, dia cakap pengalaman yang dia tak berlupa adalah diorang selalu terdengar jeritan seorang perempuan di kawasan kolam pada setiap malam. Tapi bila diorang pergi cek dekat situ, memang tak ada sesiapa. Rupa-rupanya ada kisah yang menakutkan kenapa diorang selalu terdengar berjeritan perempuan. Pihak manajemen hotel pernah cerita dekat diorang, sebelum ni ada seorang gadis muda yang pernah mati lemas dalam kolam tu. Sebab itulah diorang selalu terdengar suara perempuan menjerit pada waktu tengah malam. Satu lagi
kejadian yang tak boleh dia lupa, iaitu masa dia tengah bekerja pada waktu malam dan dia tengah tunggu dekat kaunter. Tiba-tiba telefon dia berbunyi, so dia pun angkat lah. So dalam call tadi tu kan, ada tetamu diorang ni mengadu yang bilik atas dia bising gila dan diorang ni tak boleh tidur. Tapi kan bila dia check dalam sistem, bilik dekat atas bilik gas yang mengadu tadi tu kan, tak ada sesiapa yang check in. Lagipun bilik tu memang dikosongkan sebab sebelum ni pernah terjadi tragedi hitam. Dulu ada kes seorang isteri ni telah bunuh suami dia dekat dalam bilik tu. So bilik tu pun dah tak digunakan lagi dan dijadikan sebagai store. Walaupun bilik tu kosong dan tak ada orang, kadang-kadang resepsionis ni kan akan terima call daripada bilik tadi. Okay guys, kita akan teruskan kepada story yang seterusnya. Next story ni dari Felix yang pernah kerja dekat motel masa di umur 17 ke 18 macam tu. Masa tu dia tak buat apa-apa dan dia berada dekat meja depan, which is kaunter pendaftaran lah. Tiba-tiba ada seorang housekeeper ni yang panggil dia untuk datang dan check sesuatu yang ada dekat dalam bilik yang dia tengah kemas tu. Jadi dah halang-halang tak buat apa-apa kan, so Felix ni pun bangunlah pergi check. Sampai je dekat bilik tu, housekeeper tadi tu kan tunjuk sesuatu dekat tengah-tengah shilling. Korang nak tahu tak apa? Ada sepasang kaki yang melekap dekat shilling tadi. Memang nampak jelas bentuk kaki dengan jari-jarinya. Memang tapak kaki tu adalah tapak kaki yang tak pakai kasut lah. Memang nampak tapak kaki betul-betul. Yang membuatkan benda ni macam pelik sebabnya shilling tu tinggi guys, 10 kaki. Tak mungkin manusia normal boleh lompat setinggi tadi, lepas tu dia melompat dalam keadaan terbalik untuk chop kaki dia dekat shilling. In case kalau tapak kaki yang dia nampak tu adalah tapak kasut kan, jadi tak pelik lah. Mungkin orang tu macam kianat ke, nak rosakkan barang ke, dia tekap, dia tolak pakai kayu ke apa untuk dekat kat shilling. Ini tapak kaki guys, macam mana kau nak terbalikkan badan kau untuk tekap kaki kau ke atas? Dan satu lagi yang diorang terjumpa adalah tetamu tadi telah meninggalkan satu peluru di atas katil. Macam mana dia flip tu Macam mana orang tu buat? Seram. Okay, next. Okey, cerita yang ni pula tentang sebuah B&B di Savannah. Jadi Neon telah bekerja dekat situ sebagai part time lah semasa dia cuti sekolah. Dia kata B&B tu adalah sebuah bangunan yang dah lama dan telah diubah sesuai supaya nampak lagi elok dan cantik. B&B tu ada 4 tingkat, termasuklah garden level yang berada di tingkat 1. So dia kata selama dia bekerja dekat situ, kalau rumah tu tak ada tetamu, rumah tu memang akan terasa tersangatlah sunyi. Dan dia boleh dengar bunyi suara kanak-kanak yang tengah berlari dekat tingkat atas. Kadang-kadang tu juga dia terdengar bunyi bisikan, tapi bila dia tengok, tak ada siapa kan, dia seorang je dekat situ. So ada seorang staff ni yang telah buka dumbwaiter dan telah ternampak kelibat orang dalam tu guys. Kalau korang tak tahu dumbwaiter ni apa, dumbwaiter ni adalah sebuah lift yang kecil yang diorang gunakan untuk angkat barang ataupun makanan ke tingkat yang atas. Jadi disebabkan dia terkejut punya pasal, dia pun tutup lah pintu tu kan, and then bila dia buka balik, benda tu dah hilang guys. Okay, last story ni Nina lanjut kisah seram dari Malaysia pula. Tadi cakap tak ada cerita daripada Malaysia kan, tiba-tiba ada pula. Biasalah, nak surprise kan. Okay, yang ni adalah kisah pengalaman daripada Aisyah yang telah check in dekat hotel 4 star dekat Melaka. Alhamdulillah, hotel yang disebutkan tu sebenarnya Nina pernah check in dekat situ dan Nina tak ada gangguan apa-apa. Alhamdulillah, bersyukur sangat. Jadi menurut cerita Aisyah ni, dia kata dia terjumpa makcik cleaner dalam lift pada pukul 1 pagi. Masa tu dia, suami dia dengan anak-anak berbalik daripada jalan-jalan dekat Bandar Hilir. Sampai dekat hotel, dia pun naiklah lift yang kecil dan telah terjumpa seorang makcik cleaner ni dengan mesin pencuci karpet. Yang membuatkan dia pelik, dia kata makcik tu tak tekan mana-mana level dalam lift tu, dia macam duduk je dalam lift. So diorang pun sempatlah tegur makcik tu, makcik malam-malam pun kerja ke? Tapi kan makcik ni tak jawab apa-apa dan dia pandang tepat ke mata Aisyah dengan mata dia yang merah tu. Tapi Aisyah ni dia tak fikir apa-apa lah. Dia fikir mungkin makcik ni penat kot, yelah sampai ke malam kau kerja kot, lagi pun mesin karpet ni berat. Suami dia pun tegur makcik tu, makcik tak berat ke angkat mesin karpet ni? Dan still juga makcik tu diam, tak jawab apa-apa. So disebabkan makcik tu pun macam buat tak tahu dekat diorang pun malas lah nak kacau. Esok nak check out tu kan, Aisyah ni macam teringat lah situasi yang terjadi pada malam tadi tu kan, dan dia pun tanyalah resepsionis tu pasal makcik tadi. Tapi diorang cakap yang diorang ni tak ada makcik yang cuci karpet pada lewat malam. Diorang cuma ada cleaner je yang bekerja pada waktu yang ditetapkan. Lagipun kalau bab-bab cuci karpet ni memang pekerja lelaki yang akan buat. Lepas tu Aisyah ni pun macam baru terfikir dan teringat tau, sebab mesin karpet yang dia nampak tu besar dan berat dan macam tak logik. Macam mana mesin karpet tu boleh muat dalam lift kecil yang diorang naik tu? Seram. Nina macam bersyukur lah sebab selama Nina tidur dekat hotel dekat Melaka, Nina tak pernah kena gangguan apa-apa. Yelah kadang-kadang pun Nina ada juga balik hotel tu lewat malam, tengah malam kan. Biasalah kadang-kadang kita berjalan-jalan kat Bandar Hilir, balik bilik pun dah lewat malam kan. Tapi Alhamdulillah memang tak pernah ada gangguan. Tak nak pula Nina terkejut gila sebab hotel ni adalah hotel yang Nina pernah duduk dulu. Okay, Nina nak tahu pula pengalaman seram korang in case korang pernah kena kacau dekat mana-mana hotel dekat Malaysia ni. Tak kisahlah Malaysia ke luar negara ke, korang pernah kena kacau, apa kata korang komen dekat bawah sebab Nina nak baca pengalaman korang pula. And that's it for today, dan Nina harap korang suka dengan kisah seram yang Nina kongsikan pada hari ni. Yang belum lagi subscribe, apa kata korang subscribe dulu di bawah sebagai tanda korang support channel Nina. Dan jangan lupa untuk follow Nina di Instagram. Kita akan jumpa lagi next video. Bye bye. Assalamualaikum.